Tuhan yang hilang. Jarendra dibesarkan berhampiran sempadan Cina di timur laut India. Di sana setiap orang menyembah Tuhan mereka masing-masing seperti Tuhan batu dan kayu. Ada di antara mereka juga menyembah Yesus namun tetap menyembah dewa matahari dan bulan. Setiap kali tiba cuti sempena hari keagamaan, semua orang akan merayakan sambutan itu bersama-sama di kuil, gereja, atau di jalanan. Pada suatu hari, Jarendra yang berusia 12 tahun sedang memerhati satu gambar Yesus yang menarik perhatiannya. Gambar besar itu memaparkan lukisan Yesus yang tergantung di salib. Kualiti lukisan adalah sangat tinggi. Jarendra dapat melihat setiap butiran lukisan itu. Dia mahu membawanya pulang. Jarendra tidak tahu banyak tentang Yesus. Apa yang dia tahu ialah Yesus memiliki kuasa yang lebih tinggi di antara banyak Tuhan yang disembah di kotanya. Dia membeli lukisan itu. Dalam perjalanan pulang, dia berpikir di mana dia boleh meletakkan poster yang cantik itu. Dia teringat bahwa keluarga itu mempunyai ruang ibadat khas. Di dalam bilik khas itu, keluarga telah meletakkan gambar berbingkai beberapa Tuhan. Ibu Jarendra pergi ke bilik tersebut setiap hari untuk sujud dan beribadat. Ahli keluarganya yang lain juga menyembah Tuhan-Tuhan tersebut. Tetapi tidak ada gambar Yesus di dalam bilik itu. Jarendra memutuskan bahwa dia akan memperbaiki kesilapan itu dengan menggantung gambar Yesus di dinding. Setibanya rumah, Jarendra mengambil tukul dan paku kepunyaan bapa. Dia sedang memalu paku pada poster di dinding bilik ibadat ketika ibu masuk. Dia meluru ke arah Jarendra. Tanpa berkata apa-apa, dia menampar pipinya. Jarendra merasakan kesakitan yang menjalar di mukanya. "Kenapa awak tampar saya?" tanya Jarendra. Dia ingin tahu kenapa dia sedang dihukum. "Sudah tentu dia adalah Tuhan, tetapi dia bukan Tuhan kita," kata ibu sambil menunjuk kepada lukisan Yesus. "Turunkan gambar itu." Jarendra kemudiannya mencabut paku itu dan menurunkan gambar itu sambil diperhatikan oleh ibunya. Kemudian ibu keluar dari bilik. Jarendra tidak faham mengapa ibu tidak mahu ada gambar Yesus di antara Tuhan-Tuhannya. Tetapi dia pasti bahwa dia tidak sepatutnya membuang gambar itu atau meletakkannya di dalam laci. Dia merasakan bahwa Yesus adalah seseorang yang layak disembah. Dia mengambil lukisan tersebut dan melangkah keluar. Melihat kepada permukaan pintu bilik tersebut, Jarendra merasakan ianya adalah tempat yang sesuai untuk menggantungkan lukisan Yesus. Dia mengambil lukisan Yesus dan melekatkannya di bahagian atas pintu. Melihat lukisan itu Jarendra amat bersukacita. Ibu tidak membenarkan dia meletakkan Yesus di antara para dewa di dalam bilik penyembahan, tetapi kini dia akan melihat Yesus setiap kali dia membuka pintu bilik tersebut. Jarendra dan keluarganya melihat Yesus setiap hari selepas itu, tetapi dia tidak memberikan perhatian tentang Yesus sehingga dia meningkat dewasa. Ketika berada dalam masalah dia mulai membaca Alkitab dan mulai menghadiri beberapa gereja. Seorang rakannya yang merupakan bekas penganut Masehi Advent hari ke-7, melihat minatnya dalam agama Kristian dan berkata kepadanya, "Jika Anda ingin menyertai sebuah gereja Masehi Advent hari ke-7 mempunyai kebenaran Injil." Jarendra menghadiri ke sebuah perbaktian gereja Adventist. Dia tersentuh dengan khutbah itu dan segera meminta untuk dibaptis. Dia berasa yakin bahwa dia berada di gereja yang benar apabila pendeta itu menjawab, "Kamu hanya boleh dibaptis selepas belajar Alkitab. Kami tidak boleh membaptis sesiapa tanpa belajar Alkitab." Selepas Jarendra dibaptiskan, dia telah dipulaukan oleh keluarganya. Walau bagaimanapun dia sangat yakin bahwa itu adalah pilihan yang terbaik bagi dirinya. "Saya orang pertama dalam keluarga saya menjadi seorang Kristian," katanya. Tidak lama kemudian adik mengikutinya. Dia berkata fakta, dan bukan perasaan semata-mata yang telah membawanya kepada Yesus, Tuhan di atas segala Tuhan. Jika Anda memilih menjadi Kristian dan mengikuti Yesus berdasarkan emosi, perjalanan Anda mungkin berakhir apabila perasaan Anda terluka, katanya. Tetapi jika Anda memilih Yesus melalui logik dan prinsip Anda, perjalanan Anda akan kekal. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 suku ini akan membantu membina 6 sekolah dan 2 gereja di India. Terima kasih karena dengan murah hati menyediakan persembahan pada 30 Maret.